Hey guys, welcome back to my channel, Lenny's Big Interview. So right now I'm inside the train. I'm heading to my friend's house, which is Arab. We're planning to celebrate Arab's birthday since dia cuti hari ni. So we decide to celebrate dia punya birthday with hari ni. And the journey will be take like 40 minutes because of I decided to use the train instead of my kereta. Sebab dekat rumah dia susah sangat nak parking. So using a train is more convenient kot daripada nak kereta and then nak cari parking, sebab area rumah dia parking memang susah. And then his house pun like dah ada tenant yang bawa kereta. Right now I on my way to Angkor Mall. Before that sebab nak beli barang sikit dekat Angkor Mall tu because of our birthday boy, which is Araf. Happy birthday! Araf, he decided he want to cook something for us. Like, actually this is like kind of potluck. I ada bawa something makanan, and then the rest of my friends pun ada bawa juga lah makanan. So diorang, I tak suka sangat makan apa yang diorang bawa. So macam I ada bawa mee goreng. Bukan I masak, ya, my mom yang masak. Then Araf, he decided to macam nak masak nasi. And then it's either chicken butter or Korean chicken. So I dalam train nak pergi rumah dia dulu. And then we see how kita tengoklah macam mana nak celebrate birthday dia. Because of the birthday boy pun dah tahu dia punya this plan. So there will be like no surprise. It's just like a normal celebration for him. Okay, so kita pergi dulu. And now I dah sampai dekat Angkor Mall. I nak kena tunggu my friend lah sebab dia akan datang pick up I dekat Angkor Mall. Kita akan beli barang sikit dekat bawah tu untuk masak. Then he will pick up me dekat Angkor Mall. Then just go straight to his house and then masak-masak sikit for tonight's party. But sebelum I nak sampai ke Angkor Mall tadi, I singgah dekat New Central sekejap because of I dapat WhatsApp from my customer. Like I told you in my previous video, I ada buat personal shopper kan. So this customer, she asked me to get her a yellow handbag because she wanted to give birthday present kot dekat dia punya relative lah. So I bought these three Charles and Keith, and one of these bag is yellow, and then the rest is like wok kot, wallet on chain tu. Sebab I just ambil gambar, I bagi dekat dia. So she just decide, she's a very yang paling senang lah customer, yang paling senang, paling baik, tak banyak kerena. Cakap I tunjuk je gambar, and dia like, okay, I nak yang tu, I nak yang ni, I nak yang tu. And then she end up beli 3 bag from Charles and Keith. I nak tunggu kawan I dulu dekat dalam Angkor Mall ni, and then beli barang sikit, lepas tu just go straight dekat rumah dia untuk masak. So finally I baru sampai dekat rumah Arab, and now I nak pack kemas barang I. Sebab bukan kemas barang air, I nak kemas barang dekat luar sana because of kita orang akan celebrate Araf punya birthday dekat luar ni. Oh, blur. Kita akan celebrate Araf punya birthday dekat luar ni kejap lagi. So I nak kena pasang this tikar, and then I bought food. So this is I punya makanan yang I bawa. Thank you mama sebab masakkan this delicious punya mee hoon, which is my favourite. So Araf dekat bawah, dia tengah prepare barang-barang untuk masak. Jom I bawa you guys pergi bawah. Oh, rajinnya masak. Hi babe. Happy birthday. Thank you. Korang gaji kita. Korang gaji kita kena masak hari ni. Birthday boy. Boy, birthday girl. Birthday girl kena masak. Apa? Yo, ni yang kita orang beli tadi. Hey, you nak masak apa? Tak, ini
Cepatlah, masak apa? Masak. Betul-betul. Bakar suami. Cepat. Dengan ayam Korea. Apa dia? Tom yum dengan ayam. Ayam. Wah, sedapnya. So, itu dia punya... dia punya signature. Kalau setiap kali ayam rumah dia, dia akan masak ayam tom yum. Ayam tom yum pula. Tom yum dan juga ayam Korea. So kita bagi dia masak dulu. Kita nak kemas-kemas kat atas tu ya. Okay, hai Wah. So Wah dah sampai. So aku tutup Thailand lah kau. Okay, orang tak pakai apa? Tu orang kaya ya. Handphone dibuang-buang sahaja. My god. Tak, ni biasa. Dah lama, dah dekat dah setahun. So macam mana? Okay tak cari rumah ni? Oh, senang je. Senang je. So beli apa untuk Araf ni? Beli ini. Oh, kita ada kek lah. Ta-da! Thank you. 3 je cukup kan? Cukup lah. Dia dah tua dah, tak perlu banyak-banyak candle pun. So dah apa lagi? Jom kemas kat luar tu. Okay, Azrul dah sampai. Hai Azrul. Araf punya sampai. Araf tengah make up. Araf punya sampai. So apa? Three Stooges lah. Apa nama three dia? Three Stooges. Oh itu dia. Hai Kak Long. Hai. Ni apa? Oh, aku ingat ni. Buat apa tu? Kak Long buat apa? Ni air apa ni? Air campak-campak je. Campak-campak. Hai Maya. Apa dia? Kalau apa? Kalau dah tak guna bagi aku. Aku nak pakai tu. Kau nak apa? Kau nak apa? Kau nak buat apa tu? Sebab cantik sebenarnya. Sebab, sebab dia api dia. Ha. Sebab api dia macam tu. Design ni pun lawa. A few inches later. So kita orang nak start dengan makan-makan dulu. Taklah kita nak ambil gambar dulu kan. Kita orang nak ambil gambar dulu, lepas tu makan-makan dan nyanyi untuk dia orang, untuk birthday boy. Birthday girl. Oh, birthday girl. Tahu je. Happy birthday to baby. Happy birthday to you. Moga Araf menjadi makin cantik dan amin. Berjaya. Amin. Dunia akhirat. Dan, dunia akhirat. Di dunia akhirat. Bersama adik tercinta dan keluarga. Adik dan kakak. Jangan risau, ni vaksin. Ni vaksin. Kau ada simptom sebelum. Kita di atas tu. Begitu. So baby, your wish for your 27 birthday. Semoga saya mendapat kerja yang lebih baik akan datang. Amin. Dan semoga saya menjadi seorang yang berjaya. Oh gitu. Dan kekal cantik seperti biasa. Oh my god. Awak adalah? Tancik betul. Awak ialah Lisa. Saya, Lisa Blackpink ya. Jangan lupa. Nari sikit. How you like that? Okay. So itu Lisa Blackpink. Black Pink. Dia ada anak syurga, dia ada anak neraka. AJL, ajal. Okay guys, jom kita makan. Hey baby. Sumimasen. Wakari masuka. Apa tu? Toyota Toshiba. Nokia. Oishi. Oishi. So kita orang dah habis celebrate birthday Araf kat sini. And now kita tengah pembahagian makanan. Pembahagian makanan. Mereka tengah ambil-ambil makanan untuk insan-insan yang hidup bersendirian di rumah sewa. So I think that's all for today's video. I really hope you guys enjoy watching this video. See you on the next video. Bye-bye. Bye guys. Bye-bye. Bye-bye. Bye. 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 Cuba gua tengok bye. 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 Sikit-sikit ya makanan tu. Bye. Nak gambar satu.